Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan Acc-Hertz yang terdiri daripada Nabila binti Sazali, saya Siti Nur Sada binti Mustafa, Siti Nur Baya binti Mustafa, Nur Aisyah Nazira binti Abdul Wahab dan Afifah binti Abdul Razak. Kami akan menerangkan kajian kami yang dilakukan untuk khusus perakaunan kos. Sebagai pengenalan, perakaunan kos merupakan proses penilaian dan pemprosesan data daripada aktiviti yang berlaku dalam industri tertentu dan makluman daripada data yang telah diproses digunakan dalam proses perancangan, pembuatan keputusan dan kawalan. Ia merupakan gabungan perakaunan pengurusan dan perakaunan kewangan. Ia memberi makluman yang membantu keperluan pelaporan luaran. Untuk kajian kami ini, kami telah menemubual pemilik syarikat Anas Enterprise iaitu Puan Nur Syazana binti Cik Idris. Berikut adalah latar belakang sedikit mengenai latar belakang syarikat yang telah ditubuhkan pada 20 Disember 2005 yang beralamat di nombor 153 Jalan Persiaran Kantan Permai 4300 Selangor Darul Ehsan. Waktu operasi syarikat ini adalah 10 pagi hingga 6 petang. Permata ini menawarkan khidmat fotokopi termasuk semua jenis binding dan menawarkan khidmat servis komputer. Berikut adalah struktur organisasi yang terdiri daripada Puan Nur Syazana binti Cik Idris sebagai pengurus. Penolong pengurus ialah Muhammad Khairul Nas bin Muhammad Husin dan syarikat ini mempunyai 3 orang pembantu kedai. Seterusnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afifah binti Abdul Razak akan membentangkan mengenai tujuan perakaunan kos. Yang pertama ialah menentukan kos pengeluaran iaitu menjumlahkan keseluruhan kos produk dan mencari kos seunit produk keluaran. Tujuan yang kedua ialah merancang dan mengawal. Di bawah tujuan merancang dan mengawal ini, kita hendaklah membuat perbandingan alternatif bagi menentukan kos dan manfaat. Kita juga harus mengimbangkan antara prestasi sebenar dan dirancang dan memilih tindakan terbaik. Dan tujuan terakhir ialah membuat keputusan dalam menentukan harga pasaran produk. Seterusnya ialah kos-kos pengeluaran yang dilibatkan dalam Anas Enterprise. Kos-kos pengeluaran ini terdiri daripada bahan langsung, buruh langsung dan juga kos overhead. Bahan mentahnya terdiri daripada kertas A4 dan dakwat mesin fotokopi, manakala buruh langsunglah gaji pekerja atau pengurus, di mana pengurus ini sendiri yang menyediakan dan memberi perkhidmatan fotokopi kepada pelanggannya secara langsung. Dan kos overheadnya terdiri daripada belanja sewa, di mana belanja sewa ini terdiri daripada belanja air dan elektrik, belanja alat tulis dan belanja membaiki mesin. Sekarang saya akan membentangkan mengenai jenis perakaunan kos yang digunakan oleh Anas Enterprise. Anas Enterprise menggunakan sistem pengekosan sebenar di mana ia melibatkan kos bahan mentah sebenar, kos buruh langsung sebenar dan juga kos overhead sebenar. Kos-kos ini akan dijumlahkan untuk mendapatkan jumlah kos pengeluaran di Anas Enterprise. Baiklah, seterusnya ialah amalan perakaunan kos syarikat, kaedah pengurusan tempahan kerja. Perniagaan Anas Enterprise ini telah menggunakan pengukusan kaedah pengukusan tempahan kerja dalam menjalankan perniagaannya, iaitu khidmat fotokopi termasuk semua jenis binding dan menawarkan khidmat servis komputer. Dalam perniagaan Anas Enterprise ini, kos bahan langsung adalah untuk pembelian kertas dan dakwat pencetak. Anas Enterprise tidak mempunyai pekerja yang lain bagi perkhidmatan fotokopi ini. Oleh itu, hanya upah pengurus kedai yang diambil kira. Tetapi, upah tersebut tidak tetap kerana mengikut hasil perkhidmatan atau tempahan fotokopi dari pelanggan. Manakala, kos bahan tidak langsung dalam perniagaan ini ialah kos untuk pengepit kertas, fita pelekat, alat tulis dan sebagainya. Perbelanjaan pula seperti belanja elektrik dan air telah dikira sekali dalam belanja sewa. Belanja pembaikan dan servis mesin fotokopi pula tidak dilakukan oleh orang lain tetapi dilakukan sendiri oleh pengurus kedai.
apa yang kami dapat simpulkan, kebaikan dalam menggunakan kaedah pengkursan tempahan kerja ini ialah untuk sistem pengkursan ini dapat menghasilkan maklumat-maklumat yang penting bagi setiap pesanan, mengenal pasti kos yang terlibat dengan mudah bagi setiap kerja, dan maklumat terperinci bagi pelbagai kerja yang amat berguna untuk anggaran pada masa hadapan. Seterusnya. Okey, seterusnya saya akan menerangkan bahagian pengumpulan, pengklasifikasian dan peruntukan kos. ANAS Enterprise didapati hanya menggunakan buku catatan untuk mencatat segala perbelanjaan keluar masuk beliau. Catatan keluar masuk tersebut dicatat pada setiap hari di mana perniagaannya beroperasi. Kad ledger stok dan nota permintaan bahan yang sepatutnya digunakan oleh ANAS Enterprise tidak digunakan secara sistematik oleh beliau. Dalam konteks ini, dikenalpasti bahawa kos bahan langsung yang digunakan ANAS Enterprise tidak direkod secara jelas dan nyata. Selain itu, kad masa kerja bagi merekod jumlah jam bekerja bagi pekerja ANAS Enterprise juga tidak dinyatakan sama sekali. Hal ini kerana ANAS Enterprise memberi upah kepada pekerjanya mengikut volum pengeluaran, dan segala operasi dalam perkhidmatan fotokopi ini dilaksanakan oleh pengurus ANAS Enterprise itu sendiri. Sementara itu, perekodan kos overhead bagi ANAS Enterprise juga tidak direkod dengan sempurna. Malahan, lembaran kos overhead tersebut tidak dinyatakan dalam setiap operasi perniagaannya. Dalam masa yang sama, lembaran kos kerja bagi merekod segala tempahan kerja juga tidak dinyatakan oleh ANAS Enterprise kerana perniagaan ini hanya menggunakan konsep untung dan rugi sahaja dalam perekodan harian operasi perniagaannya. Secara keseluruhannya, rumusan mengenai kos tempahan kerja yang sepatutnya disediakan oleh ANAS Enterprise tidak dilaksanakan oleh pihak pengurusan beliau. Perekodan yang membolehkan pihak pengguna dalaman dan pengguna luaran menggunakannya sebagai rujukan juga tidak terdapat dalam perniagaan ini. Itu sahaja daripada saya. Seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Baiklah, dari segi perbincangan pula, berdasarkan perbincangan yang telah dibuat antara kami, kami dapati bahawa syarikat ANAS Enterprise ini tidak mengamalkan amalan perakaunan kos, di mana perakaunan kos dapat menyampaikan maklumat-maklumat untuk membolehkan sesuatu perniagaan merancang aktivitinya untuk mencapai sesuatu objektif seperti mempertingkatkan untung atau memperkukuhkan kedudukan kewangannya. Contohnya, perakaunan kos menyediakan analisis terhadap ketidakcekapan yang telah berlaku dalam pelbagai bentuk seperti pembaziran bahan mentah, masa perbelanjaan, kegunaan mesin, alatan dan pelbagai lagi. Dengan ini, pihak pengurusan dapat membuat perancangan yang lebih rapi untuk mengurangkan ketidakcekapan ini pada masa hadapan. Hal ini kerana ANAS Enterprise jarang merekod perniagaan yang telah dibuat seperti berapa keuntungan yang diperolehi dalam masa satu hari dan sebagainya. Kelemahan akibat tidak menggunakan perakaunan kos bagi syarikat ini adalah syarikat tersebut tidak akan mempunyai sistem kawalan kos. Dengan itu, sukar bagi pihak pengurusan untuk menentukan operasi di setiap jabatan dalam keadaan terkawal. Dan ini menyukarkan sesuatu objektif tercapai. Selain itu, proses perancangan agak kurang tepat tanpa mengetahui maklumat-maklumat daripada perakaunan kos. Malahan, sukar untuk membuat penentuan dan anggaran kos, anggaran produk kos yang dikeluarkan. Dari segi cadangan pula yang dapat diberikan oleh kami adalah ANAS Enterprise seharusnya mengamal amalan perakaunan kos kerana perakaunan kos merupakan proses penilaian dan pemprosesan data daripada aktiviti yang berlaku dalam industri tertentu seperti pengilangan dan maklumat daripada data yang telah diproses digunakan dalam proses perancangan, pembuatan keputusan dan kawalan. Kali itu sahaja, ANAS Enterprise juga perlu menggunakan kad ledger stok dan nota permintaan bahan secara sistematik agar kos bahan langsung yang digunakan ANAS Enterprise direkod dengan jelas dan nyata. Tambahan pula, kad masa kerja bagi merekod jumlah jam bekerja bagi pekerja ANAS Enterprise juga perlu dinyatakan. Dan yang terakhir sekali adalah perekodan kos overhead bagi ANAS Enterprise juga perlu direkodkan dengan sempurna agar tidak mengalami sebarang masalah.
Sekian daripada kami kumpulan Acc-Hertz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.